the regional minister, Umbabedantem, Chamba, Chief Abubana Simon, Bunkpurugu Dam, Zambatum, Babena, Tumumotum, I, Yarita, so Yayam Paki Gil, and my boy, Yenusum, the revered regional minister, Uyereba, we all talk to the Gil, so good of him, you. Briefly, I really want to acknowledge the manner in which our regional minister has agreed to be with us for this number of hours. I know what it is to be there. And for him to put everything aside to be with us up to 4 o'clock. So, since he is a Now, as to them, but this year, the modern book, which can you put in Wula AA and Ambiaka?
Last one. Loan, Villa, I was in Batabamia, Yabujan, Bantabandabamuye, Kabinian, Batu Mayan, and the Strategic Direction Committee. Committee Mangami Abukala, Kilan Sati Lekisoma, Kitama, one with an Alibana, Lusum Kitani, the Bella Lusum, I have some sa, I feel, Gavin and Jasan for the combat, Bakana, Bakapaka. Tiada betul lagi tenan nak bomba ahad abad tua dua buat dia home coming. When order suri saya kena wujud. Abang bini bang ada sokul bang abang bafun gambar antara kan di bulu bang abad terbebat terpara monji. Awan di kusum wah sebab over 700,000 7 billion. Dah jadi bukan abad terbesar terpara pun tak kau. Kawan lembak kepada mahu musaji terdetil lembak tersumber. Ugoli, ugendepa, kelmoni ku, kelmosan keter, kamera aje nak, barang moni, aku dah fakoru, kia, asal kau nampak, kita aku kau kita kita nak lihat, jangan baca bawa, tu dah baca, terbang baca yang akan nak karu kita, akan nak karu kita, so baru berangan tambah lagi, kawan kita challenge kita bayar faru faru, kiki, jangan nak boleh. Mengar bapa kita kerana bulung bapa bapa kuat, bayi bulung bapa ibu bapa, kami tak pilih bapa bagaimana. Akhirnya yang terbaik itu dua bapa yang kerap, kuku masih pertama. Yang eva kerana kamu sahaja yang panjang di motor itu. Yang lusum bapa wanita cebra, lewat sahaja dah boleh kelihatan kerja bapa bukan. Kerana sokul, umbar kalian yang boleh di wawa pemuda bapusin social media Facebook bersama umbar ada nilai bapa sokul punya. So kalian di bawah kumpulan lebih kita nak ingin the orang orang regional ini sama umbar walabar umbar kuwa kedudukan. Kau, ada ingin di abg pun di pun MC ni. I am the MP representative of the party. We meeting in 2 minutes. Not the regional minister. We are one of the same. We are 5:30. So, the boom, gentlemen.